Baik saudara, untuk mengikuti berita dari Sabah kita bersama Jovinia Jim Lajim dari studio berita RTM Kota Kinabalu. Silakan. Baik, terima kasih Nurul Hidayah. Salam sejahtera. Kerajaan negeri akan memperkasa sektor perubatan dan perkhidmatan kesihatan di negeri ini untuk manfaat rakyat. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Haji Abdal berkata, usaha itu akan dilaksanakan menerusi Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat bersama-sama Kerajaan Persekutuan. Menurut Datuk Syafiee, tumpuan akan diberikan terhadap peningkatan keupayaan peralatan perubatan di hospital seluruh negeri. Pada masa sama, akses kesihatan di negeri ini juga perlu dilaksanakan. Kita sedar dan tahu sektor perubatan di Tanah Semenanjung dah jauh lebih matang berbanding dengan negeri Sabah. Dan sudah sampai ketika dia untuk kita dapat melihat tumpuan dapat diberikan di kawasan yang kita yakin bahawa amat diperlukan sistem perubatan kesihatan ini seperti di negeri Sabah akan dapat ditingkatkan. Datuk Syafiee ditemui pemberita selepas merasmikan bangunan baharu Pusat Pengimejan dan Diagnostik Radiologi Hospital Duchess of Kent HDOK di Sandakan. Bangunan baharu radiologi HDOK mula beroperasi sepenuhnya Ogos lalu, menempatkan mesin CT scan, mamografi, fluoroskopi dan ultrasonografi. Kemudahan itu membolehkan pesakit HDOK mendapat perkhidmatan radiologi tanpa perlu dirujuk ke Hospital Queen Elizabeth di Kota Kinabalu maupun hospital swasta di negara ini. Ketika ini, HDOK mempunyai 40 pakar dalam 13 bidang termasuk perubatan am, pembedahan am, pediatrik, mata serta perkhidmatan perubatan kecemasan, bedah mulut dan hematopatologi. Hadir sama Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Steven Wong Tan Fat, Presiden Majlis Perbandaran Sandakan MPS Datuk Peter Hee Chang Lik dan Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sabah Datuk Dr. Christina Rundi. Terdahulu dalam ucapannya, Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Stephen Wong Tian Fat berkata sejumlah 971 pengunjung menggunakan perkhidmatan Jabatan Radiologi Hospital Duchess of Kent HDOK Sandakan sejak ia dibuka 7 Ogos sehingga 18 September lalu. Daripada jumlah itu, 513 orang mendapatkan perkhidmatan ultrasound, 432 orang bagi perkhidmatan CT scan, 11 mamogram dan 15 orang perkhidmatan fluoroskopi. Menyifatkan pembinaan bangunan baharu radiologi HDOK dengan kos 7.6 juta ringgit sebagai satu perbelanjaan bijak, Datuk Stephen Wong Tian Fat yang juga ahli parlimen Sandakan berharap lebih ramai masyarakat sekitar daerah itu dapat menikmati perkhidmatan perubatan lebih quality. Pada masa sama, HDOK Sandakan diharap akan diberikan lagi lebih perhatian oleh pihak pengurusan Kementerian Kesihatan dan memberikan lagi pembangunan infrastruktur serta kemudahan bagi menampung peningkatan pesakit di daerah itu. Terdahulu, pengarah HDOK Sandakan Dr. Francis Paul dalam taklimatnya berkata, sepanjang tahun lepas, 97,100 orang mengunjungi klinik pakar di hospital itu. Hospital ini yang dibina sejak 1952, kini dilengkapi 400 katil dengan 40 doktor pakar, 190 doktor perubatan dan farmasi dan 563 jururawat. Kementerian Dalam Negeri KDN akan mengadakan lawatan ke semua balai polis untuk mengenal pasti keperluan pasukan keselamatan di seluruh negara. Menurut timbalan menterinya Datuk Aziz Jaman, lawatan itu akan memberi tumpuan terhadap usaha membaik pulih balai-balai polis, kuarters, logistik serta kebajikan anggota polis di negara ini. Datuk Aziz berkata penambahbaikan itu perlu bagi memperkasa perkhidmatan pasukan keselamatan seterusnya memastikan anggota polis dapat melaksanakan tugas dengan lebih baik. Bukan saja dari segi keselamatan tetapi juga dari segi sudut pembangunan. Perancangan-perancangan masa depan, jangka pendek, jangka panjang yang perlu kita lihat di peringkat kementerian. Datuk Aziz menyatakan demikian kepada media selepas mendengar taklimat daripada Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Omar Haji Mahma di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Sabah di Kota Kinabalu.
Dalam lawatan ini, beliau turut berpuas hati dengan kemajuan pembinaan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Kinabalu yang baharu kerana dijangka siap lebih awal dengan 2% mendahului jadual asal. IPD Kota Kinabalu dijangka siap sepenuhnya pertengahan tahun depan. Hadir sama dalam taklimat berkenaan, Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan KDN, Datuk Cik Murad Sayang Ramjan. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB Sabah mahu setiap aduan peserta program Mini Estate Sejahtera Message, Kampung Sejahtera dan Ladang Program Rakyat Termiskin PBRT ditangani dengan sebaik-baiknya. Ini bagi memastikan matlamat program terbabit untuk mengangkat golongan miskin keluar daripada kepompong kemiskinan dapat direalisasikan. Menterinya Datuk Iwan Benedict berkata pelaksanaan program adalah untuk membela komuniti miskin dengan menyediakan bukan hanya rumah kepada peserta tetapi juga kemudahan asas seperti elektrik, bekalan air serta jalan raya selain sumber pendapatan dari segi upah dan juga dividen. Sehubungan itu, beliau mahu peruntukan kementerian dibelanjakan sebaik-baiknya agar dapat memberi impak maksimum kepada peserta program terbabit. Datuk Iwan berucap demikian ketika menyampaikan amanat kepada warga kerja KPLB di Kota Kinabalu. Dalam pada itu katanya KPLB perlu merangka dan melaksanakan program-program berimpak dengan mengkaji semula program yang dilaksanakan 10 hingga 20 tahun lepas kerana sebilangannya tidak lagi relevan. Ke arah itu beliau menggesa warga kerja KPLB di pelbagai peringkat agar melipatgandakan aktiviti turun padang bagi meninjau permasalahan rakyat dan mengemukakan input dan cadangan penyelesaian untuk tindakan lanjut. Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP dicadang melonggarkan urusan pengeluaran pendidikan bagi pencarum yang ingin membiayai pendidikan anak-anak. Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Negeri Sabah, Dr. Daud Yusof berkata, prosedur yang ada terhad kepada tawaran pengajian di peringkat institusi pengajian tinggi dan tidak termasuk institut latihan dan kemahiran. Dr. Daud berkata keadaan ini membebankan ibu bapa yang mempunyai anak-anak yang hanya mendapat tawaran di peringkat sijil kemahiran. Kita menyuruhlah kepada KWSP supaya melonggarkan syarat ini dan membuat satu syarat barulah. Mana-mana anak-anak yang mendapat tawaran KPTA dan ibu bapa yang ada simpanan di KWSP boleh secara automatiklah. Kita memohon KWSP supaya KWSP itu membayar kepada universiti. Beliau membuat cadangan itu selepas menyempurnakan penyerahan sumbangan pelajar ke institusi pengajian tinggi IPT bagi Dun Bongawan di Dewan Serbaguna Masjid Nurul Hidayah, Pekan Bongawan. Dr. Daud berkata kelonggaran itu perlu bagi memastikan tidak ada pelajar tercicir disebabkan tidak mempunyai kemampuan membayar yuran pengajian. Ini termasuklah mengelak kebergantungan sumbangan atau tajaan pihak tertentu memandangkan jumlah yang akan diberikan pertimbangan adalah terhad. Seramai 51 pelajar lepasan Sijil Pelajaran Malaysia SPM dan Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia STPM menerima sumbangan Pejabat Dewan Undangan Negeri Dun Bongawan dalam majlis ini. Kerajaan sentiasa berusaha menambah baik sistem pengurusan risiko bencana di negeri ini. Ketua Pengarah Jabatan Mineral dan Geoscience JMG Malaysia, Datuk Haji Shahar Effendi Abdullah berkata, salah satu pendekatan yang dilaksanakan ialah menerusi program komuniti berimpak tinggi pengurangan risiko bencana. Datuk Haji Sahar berkata garis panduan mengurus dan menangani bencana ini penting selaras komitmen kerajaan terhadap rangka kerja sendai bagi pengurusan risiko bencana 2015-2030. Dengan garis panduan itu, beliau yakin pembangunan persekitaran akan lebih terancang, mampan dan berdaya tahan sekaligus meminima risiko ancaman nyawa, mengawal kadar pencemaran, kemusnahan harta benda, gangguan sosial, kesihatan dan ekonomi akibat bencana. Kita telah kenal pasti siapa yang kumpulan sasa yang kita panggil untuk menghadir program ini. Melibatkan semua pihak, pembuat dasar, komuniti tempat, para penyelamat, agensi kerajaan, semua akan terlibat. Mereka akan ada program bersama dengan pihak-pihak daripada universiti tempatan, pakar-pakar luar untuk mempelajari segala bentuk manajemen ini. Disaster risk management. Beliau ditemui pemberita RTM selepas merasmikan program tersebut di Kundasang Ranau. Dalam program ini, para peserta didedahkan dengan forum bersama-sama saintis mengenai isu dan masalah geobencana semasa,
projek penghasilan peta bahaya dan risiko Cerun Sabah dan penilaian tahap daya tahan bencana. Politeknik Kota Kinabalu berjaya mencapai 94.89% graduannya mendapat pekerjaan selepas tamat pengajian bagi sesi Jun 2017. Pengarahnya Zainab Osman berkata kadar kebolehpasaran graduan itu melebihi sasaran 90% yang ditetapkan Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia. Zainab berkata kebolehpasaran graduan yang tinggi itu antara lain disebabkan kursus pengajian yang ditawarkan seiring dengan keperluan industri semasa, terutama dalam industri perhotelan, kejuruteraan dan logistik. What industry need kita temukan. Sebab kita rasa rugi. Kalau dulu kita ajarkan dalam kelas itu saja, tapi sekarang kita tidak. Kita kena sesuai dengan kehendak industri. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita RTM selepas menjadi tetamu program Kami Ba ini di RTM Sabah, Kota Kinabalu. Menurutnya lagi adalah menjadi hasrat Politeknik Kota Kinabalu untuk melihat graduannya menjadi usahawan. Malah katanya budaya keusahawanan ini telah diterapkan dalam setiap pelajarnya sejak semester pertama hingga tamat pengajian. Malah setiap alumni Politeknik di seluruh negara juga sentiasa membantu pelajar yang ingin menceburi bidang keusahawanan. Ketika ini terdapat 4,300 pelajar di Politeknik Kota Kinabalu dan 95% daripadanya adalah pelajar dari Sabah. Kumpulan tarian di alumnus dari Sekolah Kebangsaan SK Kampung Keningau bertekad untuk melakukan yang terbaik dalam pertandingan tarian rampaian dan etnik sekolah rendah peringkat kebangsaan yang berlangsung di Shah Alam, Selangor. Kumpulan ini yang dianggotai 10 orang dari murid tahun 4 hingga 6 berjaya mewakili Sabah selepas menewaskan 13 kumpulan tarian lain di peringkat negeri. Ketika ditemui media di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu, Guru Besar SK Kampung Keningau, Lia Lewas berharap selaras dengan moto seni disanjung budaya dijunjung, kumpulan ini akan melakukan yang terbaik dalam pertandingan tersebut seterusnya mengharumkan nama sekolah dan negeri Sabah. Saya mengharapkan supaya sebagai motivasi kepada grup ini, dan saya mengharapkan supaya akan datang akan lebih ramai lagi sekolah yang tersuntik motivasi untuk turut serta dalam pertandingan seperti inilah. Sementara itu, Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Negeri Dr. Daud Yusuf ketika ditemui mahu lebih ramai murid, khususnya dari sekolah-sekolah luar bandar menyertai program yang mampu mengharumkan nama negeri dan negara. Katanya penglibatan murid dalam program-program di peringkat kebangsaan dan antarabangsa berupaya membuka mata pelbagai pihak termasuk potensi murid terutama dari luar bandar. Pada masa sama dapat menonjolkan kebolehan bakat dan kreativiti menerusi pelbagai program termasuk kesenian mahupun akademik dan inovasi. Baik saudara, sekian berita dari Sabah untuk pagi ini. Kita kembali kepada Nurul Hidayah di Angkasa Puri. Silakan.